Alright, Assalamualaikum and hello everyone. So today we are going to discuss tutorial questions chapter 4. Okay, let's start. Figure 1 shows a 40 kg of cardboard. Alright, 40 kg of cardboard being pulled up along a rough inclined plane. Okay, the keywords now here is rough. Okay, bila ada perkataan rough ini, maksudnya awak dah kena tahu dia akan ada frictional force. Alright, dia akan ada frictional force. 30 degree to the horizontal by a light rope. Okay, this is another hint, light rope. Another keyword is the rope. The cardboard move at constant velocity. This is very, very important. Maksud constant velocity. Okay, and then the coefficient of kinetic friction between the cardboard and the inclined plane is 0.5. Okay, so literally soalan dia cakap ada 40 kg cardboard ditarik along a rough inclined plane dengan rope. Dan cardboard ini akan move at constant velocity. Dia akan bergerak dengan constant velocity. So, the coefficient of kinetic friction di antara inclined plane itu dan juga cardboard adalah 0.5. Okay, first of all, cuba awak determine force apa yang ada di atas cardboard ini. Okay, force yang ada dekat cardboard ini adalah normal force, very good. Sebab cardboard in contact with the surface dan awak akan ada weight. So, normal force, weight dan awak juga akan ada friction sebab dia dah cakap ada friction kan, dan awak akan ada tension. So ini adalah 4 force yang ada di atas cardboard ini. Jadi the first question minta awak lukis free body diagram of the cardboard. Okey, mari kita lukis. Okey, macam Miss cakap dia ada 4 forces. Okey, kita draw je lah balik 4 forces ni punya free body diagram. Okey, kita akan ada weight. And remember, weight always pointed downwards. And then kita akan ada normal force. Dan kita akan ada friction dan juga tension. Sebab apa kita ada tension bukan external force? Sebab dia ditarik oleh light rope. So this is the keyword, light rope. Okay, now. Okay, we are done with question A. Okay, mari kita tengok question B. Determine the magnitude of the frictional force. Okay, dia minta kita cari nilai frictional force dan juga tension acting on the cardboard. Okay, first of all, awak kena tengok. Sebenarnya weight awak ni dia ada angle. Dia akan ada angle. Okey, macam mana kita nak tentukan angle dia? Okey, remember. Sekarang macam Miss cakap, weight ni dia akan ada angle. So bila dia ada angle, kita akan resolve dia kepada paksi X dan juga paksi Y. So we will get weight in X component dan juga weight in Y component. Okay, now, cuba awak, okay, Miss besarkan sikit Okay, cuba awak tengok. Sekarang, Miss akan highlight triangle ni. Miss akan highlight this part, this triangle part. Okay, lepas Miss dah highlight, Miss akan keluarkan dia balik. Miss akan keluarkan triangle ni. Okay, dan awak tahu, angle di sini adalah 30 degree. Dan di sini adalah 90 degree. Dan kita tahu, ini adalah weight in X component. Dan kita tahu ini adalah weight. Jadi, macam mana Miss nak dapatkan angle di sini? So, angle di sini dia akan jadi, kita tahu right angle triangle, dia adalah 180 degree, tolak 90 degree dan tolak 30 degree. Jadi, awak akan dapat angle awak 60 degree. So, here is 60 degree. So, literally, the angle between your weight and your weight in X component is 60 degree. Di sini adalah 60 darjah. Okay, so awak boleh tarik balik dekat sini. Awak tengok free body diagram awak.
So the angle between apa Miss cakap weight and also your weight in X component is 60 degree. So dekat sini awak akan resolve dia lah. So di sini adalah WX dan di sini adalah WY, weight in Y component. Okay, boleh? Okay, now we are done. Kita nak carikan magnitude of the frictional force and tension. Okay, sekarang bila je soalan yang kena resolve, Miss suka kalau awak buat dalam table. Okay, I really suggest you to do it in table. Okay, so first of all, kita akan ada force lah. You will have force. And then, kita akan ada X component. Dan kita juga akan ada Y component. Okay, jom tengok force apa yang ada dekat X component. Okay, now, cuba tengok. Kita label one by one punya force. Tension. Tension berada di mana? Di X component or Y component? Okay, now, Miss nak awak tengok, awak baca awak punya exist macam ni. So, yang Miss highlight pink ini adalah your X component. Yang Miss highlight dengan hijau ini, oh cannot. Miss highlight dengan biru ini adalah your Y component. Okay, so cuba tengok tension. Tension awak berada dekat mana? X component or Y component? Dekat X component. Tapi, positif or negatif? Negatif. Very good. So, dia adalah negative T. Awak ada tak tension dekat Y component? Tak ada. So, dia adalah kosong. Okay, now. Cuba tengok awak punya friction. The friction berada dekat mana? X component or Y component? Dekat Y component. Tetapi di sebelah kanan kan, jadi dia adalah positif. Di Y component awak adalah kosong. Okay, now cuba tengok normal force awak. Normal force awak berada dekat mana? Dekat Y component. Positif or negatif? Dekat positif. Jadi dia adalah positive N. Okay, tetapi X component awak tak ada normal force. Okay, untuk weight awak dah resolve dia. Kita kena resolve sebab dia ada angle. Okay, so untuk weight kita akan ada weight in X component and also weight in Y component. So, kita akan ada WX and also WY. Alright, macam mana nak resolve dia? Miss akan bawa keluar this part, okay? Miss akan bawa keluar part ini untuk tunjuk ke awak macam mana nak resolve dia. Okay, sekarang awak akan ada your WX here. And this is your weight in Y component. Dan awak juga akan ada weight. Alright, so the angle is 60 degree between weight and your weight in X component. So bila awak resolve dia, awak akan dapatlah your WX is what? W cos theta. Bila awak resolve dia, awak akan dapat your WX equals to weight cos theta. And dia berada di sebelah kanan. So, your WX is positive. Okay, now cuba resolve for your weight in Y component. Awak akan dapat negative weight sin theta. Kenapa negatif? Sebab dia pointed downwards. Okay, dia berada dekat negative Y axis. So, kita tahu formula untuk weight adalah mg. Okay, so ini hold dulu. So, ini sangat penting. Hold dulu. Okay, next. Dia minta kita cari apa? Magnitude of the frictional force and tension. Jadi, apa yang awak kena buat adalah awak kena baca balik soalan. Objek ni, dia move macam mana? Dia move at constant velocity. So, bila objek move at constant velocity, maksudnya dia obey Newton first law of motion. Maksudnya, your submission of force equals to 0. And objek ni dia akan bergerak dekat paksi X. Betul tak? Jadi, dia punya submission of force in X component is 0. Dan juga, dia punya submission of force in Y component dia adalah 0 juga. Okay, let's settle for untuk Y component dulu. Okay, jom kita tengok dekat Y component ada force apa. So, dekat Y component akan ada
normal force dan juga weight in Y component. Dan kita tahu weight dekat Y component adalah negatif. Therefore, dia akan jadi N tolak weight in Y component equals to 0. Dan kita tahu, kita dah cari dah, weight in Y component adalah negatif weight sin theta. So, dia akan jadi minus weight sin theta equals to 0. Jadi, N awak adalah weight sin theta. And weight equals to apa formula weight adalah mg. mg sin theta. So, your mass berapa? Cuba tengok balik. Mass of the cardboard berapa? Dia dah bagi tahu dah. Mass of the cardboard is 40 kg. Okay, mass of the cardboard adalah 40 kg. Jadi, awak masukkan sahaja balik. 40 darab dengan 9.81 darab dengan sin 60 degree. Right, angle dia berapa? Cuba tengok. Angle dia adalah 60 degree. Kita dah cari dah tadi. Dan bila you tekan calculator, you akan dapat your normal force 339.83 Newton. Okay, kenapa kita cari normal force? Guys, kenapa kita cari normal force? Sebab kita nak masukkan dia, kita nak cari frictional force. Sebab apa? Sebab frictional force, dia punya formula adalah, okay, sebab dia adalah kinetic friction kan? Jadi, kinetic friction equals to coefficient of kinetic friction darab dengan normal force. Kita nak cari kinetic friction kan? Dia suruh kita cari. So, kita punya coefficient of kinetic friction, dia dah bagi dalam soalan, iaitu 0.5. Okay, masukkan. Dia adalah 0.5. Awak masukkan sahaja. So, 0.5. Normal force berapa? Kita dah jumpa. So, ini adalah value normal force awak, iaitu 339.83 Newton. Tekan calculator, korang akan dapat your kinetic friction 169.91 Newton. Okay, boleh? Okay, are we done with the question? Not yet. Cuba tengok, kita nak cari tension. Kita dah cari ni dah. Kita dah cari frictional force. Sekarang kita nak cari tension. Macam mana nak cari tension? Tension berada dekat paksi mana sekarang? Dekat paksi X. Jadi nak tak nak, kita kena carilah juga paksi X punya summation of force. Okay, mari kita tengok. Jadi kita akan dapat negative tension tambah frictional force, kinetic friction, tambah dengan kinetic friction, tambah weight in X component equals to 0. Kita nak cari tension kan? Okey, kita tahu tak kita punya kinetic friction? Kita tahu kan? Okey, sekejap lagi kita substitute. Dan kita tahu tak WX kita? Yes, kita tahu, iaitu W cos theta. Weight cos theta. So, tambah weight cos theta equals to 0. Jadi, awak akan dapat macam ni lah. Negative tension tambah kinetic friction tambah mg cos theta equals to 0. Now, kita boleh cari tension kita lah. Sebab kita dah ada semua maklumat yang lain. Kinetic friction berapa? Kita dah dapat kinetic friction kita adalah 169.91. Okay, tambah 169.91 tambah dengan mass. Mass kita berapa? 40 darab dengan 9.81 darab dengan cos 60 degree equals to 0. Awak tekan calculator and you rearrange your equation, you will get your tension 366.11 Newton. So, this is the answer for the tension. Dan ini adalah jawapan untuk kinetic friction. Okay, boleh? Okay. Okay, now let's look at question number 5. A woman drags a 23 kg suitcase with a 45 Newton force at constant speed. Okay, please highlight this word, perkataan constant speed, as shown in figure 2. The frictional force on the suitcase is 18 Newton. Okay, mass dia 23 kg.
and then dia punya external force tu adalah 45 Newton, and dia punya frictional force on the suitcase is 80 Newton. Alright, now the question is, with the help of a free body diagram, calculate the coefficient of kinetic friction between the suitcase and the floor. Okey, jadi dia minta kita cari coefficient of kinetic friction. Okey, macam mana kita nak settlekan soalan ini? Okey, nampak tak soalan dia cakap? Soalan dia cakap with the help of a free body diagram. With the help of a free body diagram. So, first of all, awak kena buat dululah, awak kena lukis your free body diagram. Okey, mari kita tengok. Macam mana kita nak lukis free body diagram dia? Okey. So, the suitcase tu akan jadi your point. Alright, then dia ada external force. External force dia ada angle, and then dia juga akan ada weight, and then dia juga akan ada frictional force. Dia dah cakap, dia akan ada kinetic friction, and of course dia akan ada normal sebab dia punya suitcase is in contact with the floor, with the ground, and your force ini dia akan ada angle. But kita tak tahu angle dia. So, ini akan jadi your force in X component, dan di sini akan jadi your force in Y component. Jadi, untuk F ini kita kena resolve dia. So, macam Miss cakap, bila ada soalan kena resolve, memang awak kena buat table. So, it's easy for you to see. Okay, come, let's now kita masukkan maklumat ini di dalam table. Alright, awak akan ada force, X component and Y component. Okay, your table akan ada force, and then X component, dan juga Y component. Okay, mari kita tengok. Okey, kita buat untuk X component, untuk Y component. Okey, cuba tengok normal force berada dekat mana? X component or Y component? Normal force berada di Y component, tapi positif. So, sebab itu dia berada dekat Y component yang positif. Okey, what about your weight? Weight berada di Y component, tapi dia downwards kan? So, dia adalah negatif. So, your weight is negative weight lah. And then, dia tak ada dekat X component, jadi kosong. What about your kinetic friction? Kinetic friction berada dekat X component, tetapi dia adalah negatif. So, dia adalah negative Fk here. And then, awak punya force. Force awak kena resolve. Okay, I repeat, force awak kena resolve. Jadi, dekat sini awak akan ada force in X component dan juga force in Y component. Okey, macam mana kita nak resolve force tu? Okey, Miss keluarkan. So, supaya awak nampak. So, this is your X component and Y component, Fx dan Fy. Your vector F berada dekat sini, tengah-tengah dia. So, this is your force, your vector force. Sekarang, my question is, angle dia berapa kat sini? Kita tak tahu angle dia berapa. Alright? Jadi, bila awak resolve dia, sepatutnya awak akan dapat your Fx equals to F cos theta. And your Fy is F sin theta. And both of your Fx and Fy is positive sebab Fx awak, your force in X component is on the right, positive x-axis, and your force in Y component is on the positive y-axis. So, bila awak resolve dia, awak akan dapat macam tu lah. So, ini sepatutnya akan dapat F cos theta dan ini akan dapat F sin theta. Alright, now the question asks us untuk cari apa? Coefficient of the kinetic friction. So, kita nak cari kita punya coefficient of kinetic friction berapa. And we know formula untuk friction adalah, formula untuk kinetic friction adalah coefficient of kinetic friction darab dengan normal force. Unfortunately, we don't know
kita punya normal force berapa. Jadi awak kena cari dulu normal force awak berapa, sebab kita dah tahu kita punya kinetic friction. Dia dah bagi dalam soalan. Your kinetic friction adalah 18 Newton. Okey, macam mana nak cari normal force? Jadi awak kena awak kena cari submission of dia punya force. Okay, but soalan ni dia cakap dah tau. A woman drags a 23 kg suitcase with a 45 Newton force at constant speed. Constant speed. Maksudnya suitcase tu bergerak saja, tapi dia bergerak dengan constant speed. Jadi kalau constant speed kita dah tahu, dia adalah Newton first law of motion, di mana your submission of force is equals to 0. Jadi kita buat satu-satu. No worries. Jadi, first of all, kita tahu kita kena cari angle dulu. Kenapa kita kena cari angle? Sebab nanti memang kita kena masukkan angle dia. Okey, contohnya Miss akan cari submission of force equals to 0. Submission of force in x component equals to 0. Sekarang x component awak ada value apa je? Ada apa? Your x component akan ada kinetic friction, frictional force, kinetic frictional force, and also your Fs, force in x component. Okay, tulis dulu. Negative kinetic frictional force tambah dengan Fx equals to 0. Dan kita tahu, bila kita resolve kita punya force in x component, awak akan dapat F cos theta equals to 0. So, this is your force in kinetic frictional force. Okey, sekarang Miss nak tanya, awak tahu tak value untuk kinetic frictional force awak? Tahu, iaitu 18 Newton. Dan awak tahu tak value untuk force awak? Yes, awak tahu, 45. 45 cos theta equals to 0. Okey, from here, awak memang dah kena buat matematik. Awak kena buat matematik untuk cari angle dia, cari theta dia. Jadi, dia akan jadi 18 equals to 45 cos theta. Miss akan bawa negative 18 ke belah sini. So, your cos theta akan jadi 18 divided by 45. And shift cos, awak kena buatlah shift cos, awak akan dapat your angle. And your angle sepatutnya adalah 66.42 degree. Remember, your angle sepatutnya 66.42 degree. Alright. Okay, now we are done with the x component. Sekarang kita cari pula total summation of force in y component. In y component. Okay, carilah total summation of force in y component. Oopsie. In y component. Okey, cuba tengok dekat y component dia ada force apa? Yes, dia ada normal force tolak dengan weight tambah dengan force in y component equals to 0. And kita tahu formula for weight is m darab dengan gravitational acceleration tambah force in y component. Bila dah resolve dia, kita akan dapat F sin theta equals to 0. Now, buat masuk semua value yang awak tahu untuk cari normal force. Untuk cari apa? Untuk cari normal force. So, Miss rearrange step-step equation dia. So, awak akan dapat mg minus F sin theta. F sin theta. So, mass awak, mass of the suitcase berapa? 23. Gravitational acceleration is 9.81. Dan your force is 45. And 45 sin. And your angle is 66.42 degree. Tekan calculator, you will get your normal force 184.39 Newton. Okay, awak dah dapat. Sekarang kita nak cari apa? Kita nak cari coefficient of apa? Coefficient of kinetic friction. Kita dah tahu kita punya frictional force berapa. Jadi, kita nak cari, kita dah tahu N juga dan kita boleh cari kita punya coefficient of kinetic friction. So,
kinetic frictional force equals to coefficient of kinetic friction darab dengan normal force. So, your kinetic friction adalah 18. Coefficient kita nak cari and your normal force is 184.39. Okay. Alright, now we arrange the equation and tekan calculator, you will get your coefficient 0.098. Alright, we are done with question 5. We are going to look at question 6. Figure 3 shows an object of mass 2 kg. Okay, the mass of the object is 2 kg placed on a rough plane. Rough plane. Okay, cuba tengok dia ada perkataan rough plane. Okay. So, automatically awak kena tahu kalau dia kata ada perkataan rough plane ataupun rough surface, maksudnya dia akan ada friction. Okay? At 30 degree with the horizontal and the coefficient of kinetic friction di antara objek dan juga your plane surface is 0.25. Alright, so this is the coefficient of kinetic friction. A constant horizontal force, okay, a constant horizontal force. So you have a constant horizontal force acts on an object and pushes it along the inclined plane with acceleration A. Okay, highlight the word with acceleration A. Okay, the first question it asks, sketch a free body diagram showing all the forces acting on the object. Okay, before we sketch, let's determine what forces we have on this object. Okay, first, of course, we will have normal. Okay, normal. Then, we will have weight. Okay, weight. And then, the question said, rough plane. So, maksudnya dia akan ada friction. Okay, dekat sini dia dah bagi tahu dah pun ada the coefficient of kinetic friction di antara objek dan surface adalah 0.25. Jadi kita tahu dia ada kinetic friction. Okay, but now awak cuba tengok, awak ada horizontal force. So, horizontal force ini maksudnya dia adalah secara horizontal. And remember, tolong ingat. Awak tak boleh lukis free body diagram di mana force dia adalah towards the point. Ini kan point dia. Ini kan point dia kan ini. Ini kan point dia. Dia tak boleh towards the point. Dia kena must be outward ataupun dia must be away from the point. Okay, now let's sketch our free body diagram. Okay, let's sketch our free body diagram. Okay, just now dia akan ada weight. And then dia akan ada horizontal force. Selepas itu dia akan ada normal force. Dan dia juga akan ada friction. Okay, please draw using ruler. Okay, please draw using ruler. Okay, bila tengok balik, bila awak tengok kan, awak cuba tengok angle dia 30 degree dekat sini. Okay, sekarang Miss nak fokus dekat sini Miss nak fokus ni. So, dekat triangle ni, angle dia adalah 30 degree. Sekarang Miss akan bawa keluar triangle ni. Miss akan bawa keluar this triangle. So, bila Miss bawa keluar triangle ni, awak cuba tengok dekat sini 30 degree. Dan kita tahu dekat sini adalah force, frictional force. Dan di sini adalah weight. Betul tak? And then ini adalah right angle triangle. This is right angle triangle. And kita tahu total angle for right angle triangle is 180 degree. Okay, berapa? 180 degree. So, 180 degree tolak dengan 90 degree, tolak dan tolak juga dengan 30 degree, awak akan dapat angle di antara kinetic friction dan juga weight. Okay, jom kita tolak. 180 tolak 90 tolak 30, awak akan dapat berapa? Awak akan dapat 60 degree. So, your angle between kinetic friction and also your weight adalah 60 degree. Okay, jadi angle dia antara apa? Miss kata antara kinetic friction dan weight.
So awak cuba tengok. So angle di antara kinetic friction dan wake adalah 60 degree. So angle-nya di sini. So kalau awak nak resolve dia, awak akan dapat sebeginilah. Ini adalah awak punya weight in Y component. Ini adalah your weight in Y component dan ini adalah your weight in X component. Okay, sebab apa? Sebab dia ada angle and Miss resolve yang ada angle sekarang. Okay, sekarang ini akan jadi your X axis. And this will become your Y axis. Okay, cuba tengok balik betul-betul. Cuba tengok. This will become your Y axis. Okay, sekarang Miss dah resolve untuk weight. Cuma ada lagi satu force yang Miss tak resolve. Force apa yang tak berada dekat atas paksi X dan juga tidak berada di atas paksi Y? External force. Betul tak? External force. Jadi, kita juga kena resolve external force. Okay, nak resolve dia begini sahajalah. So, ini akan jadi awak punya external force in X component dan ini juga akan jadi your external force in Y component. Okay, boleh nampak tak? Okay, so this is your X component. Okay, awak cuba tengok paksi awak sebegini. So, this is your X component and this is your Y axis. Alright, jadi forces yang tidak berada di atas X axis and Y axis adalah external force and weight. Sebab tu kita kena resolve dia. Okay. Alright, mari kita tengok. Lepas tu dia cakap, calculate the acceleration of the object. Okay, sebab apa Miss letaknya resolve ni? Okay, kalau free body diagram kan, awak sebenarnya, awak dah draw ni pun dah cukup. Okay, awak dah draw normal force, awak dah draw friction. Oops. Okay, awak draw friction. And then awak akan ada apa? Awak akan ada weight. Okay, ini weight awak. And then ni point tengah awak kan. So awak akan ada normal. Dan awak akan ada external force. So actually free body diagram hanyalah ini. Okay, yang Miss resolve itu untuk kita selesaikan soalan. Soalan nampak tak yang Miss resolve dengan warna yang Miss resolve ada external force in X component, external force in Y component, weight in X component, weight in Y component ni untuk kita menjawab soalan. Soalan apa? Soalan ini. Dia minta kita cari acceleration of the object. And sekarang awak punya objek ni ada forces yang kena resolve kan? Jadi sebab itu Miss buat dalam table. Okay, mari kita tengok. So awak akan ada force. Awak akan ada X component dan awak juga akan ada Y component. Alright, now force. Kita tengok dulu normal. Normal berada dekat mana? X component or Y component? Okay, yang hijau. Okay, Miss tengah tengok yang hijau. Hijau ini Miss dah cakap. Hijau adalah Y component. Okay, hijau adalah Y component. Alright, your normal. Normal awak berada dekat mana? Dekat positive Y component. Very good. What about your friction? Friction dekat mana? Friction berada di negative X component. Very good. Kinetic friction. Okay, what about your force and your weight? Okay, sebenarnya untuk force dan weight ni kedua-duanya kita kena resolve. Okay, jom kita buat untuk weight dulu. Sebab kita dah tahu angle untuk weight. Okay, cuba tengok. Angle untuk weight. Kalau Miss resolve, dia negative WX. Sebab apa? Dia berada di negative Y component. Dan untuk weight in Y component, dia adalah negative WY. Sebab apa? Sebab dia berada di negative Y component. So, bila Miss resolve WX awak ni, okay, Miss keluarkan. Miss akan keluarkan dia. Okay, bila Miss keluarkan dia, ini contohnya ni weight awak. And then, dekat sini adalah WY. And then, dekat sini adalah your weight in X component. Dan dekat sini angle awak 60 degree. Ini is your weight. So, kalau awak resolve WX, awak akan dapat apa? Awak akan dapat negative W cos theta. Dan your weight in Y component, awak akan dapat negative W sin theta. Okay, untuk weight kita dah resolve dia dah. What about force?
Okey, sebelum tu kita kena cari dulu angle untuk force. Okey, berapakah angle untuk force? Okey, kita tengok Ini adalah Miss nak guna warna apa Okey, biru lah. Okey, ini adalah ini adalah 90 degree. Okey, jadi kalau 90 tolak 60 dekat sini awak akan dapat 30 degree. Okey, sekarang ini pun adalah 90 degree. So sekarang awak ada 30 degree. Jadi 90 tolak 30 awak akan dapat 60 degree. Okey. Dan ini, cuba tengok ini pula. Ini dan juga ini adalah 90 degree. So 90 tolak 60 awak akan dapat 30 degree. Jadi angle untuk F dia adalah 30 degree. Okey, so ini adalah angle untuk bila awak nak resolve F awak. So 30 degree ni dia berada di paksih X. Okey, now kita resolve untuk F. Okey, force in your X component. Okey, misalkan draw balik. Kat awak jangan risau. So ini is force in your X component dan ini adalah force in Y component. So this is your external force lah kan. And angle dia di sini adalah 30 degree. Okay, jom kita resolve dia. So, dia berada di force in X component berada di paksih positive X component lah kan. Jadi, bila awak resolve dia, awak akan dapat F cos theta. Dan Fy dia berada dekat negative Y axis. Jadi, awak akan dapat negative F sin theta. Okay, boleh? So, ini maklumat yang awak tahu. Sekarang, awak nak cari acceleration. So, right now, is the object moving or not? Yes, the object is moving along the path. And dia moving in X component. Yang Miss highlight warna purple ni. Sebab nampak tak dia tengah naik the inclined plane tu kan? So, dia tengah move. So, your submission of force in your X component. Okay, Miss perlukan ini, table ni. Okay, submission of force in X component equals to MA. Okay, jom kita tengok ada force apa je dekat your X component. Okay, you will have friction, tapi negative kinetic friction tambah dengan Fx tolak dengan your weight in X component equals to MA. So, kita tahu formula untuk friction adalah coefficient of kinetic friction darab dengan normal force tambah kita dah resolve force in X component iaitu F cos theta tolak kita tahu weight. Weight pun kita dah resolve iaitu weight cos theta, tapi kita tahu weight adalah mg, jadi mg cos theta equals to ma. Alright, right now let's substitute all the information that you have. Okay, information apa yang awak tahu? Dia minta kita cari acceleration. Sekarang Miss nak tanya, awak tahu tak coefficient of kinetic friction awak? Ya, awak tahu. Your normal force, awak tahu ke tidak? Tak tahu. What about your external force? Awak tahu tak value external force awak berapa? Yes, dia dah bagi tahu. Dia dah kata, nampak tak ayat dia ni? Constant horizontal force of 50 Newton. Jadi kita dah tahu. Dia adalah 50 Newton. Okay, bubuh je 50. Cos, angle awak berapa? Angle untuk force. Angle untuk force. Cuba tengok ni. Angle untuk force adalah 30 degree. Okay, letak. Okay, 30 degree. Tolak dengan mass. Mass of the object berapa? 2 kg. And kita tahu gravitational acceleration adalah 9.81 cos 30 degree. Tengok angle. Angle untuk weight berapa? Tengok ni. Dia ada beza ya. Angle untuk weight dan juga angle untuk force. Okay. Angle untuk weight adalah 60 degree. So, it is 60 degree. Okay. Tolak dengan mass darab dengan acceleration. Okay. Sekarang awak susun equation awak. Awak kira tekan calculator semua. Awak akan dapat 33.49 minus 0.25 equals to 2 darab dengan acceleration. So, this will be your first equation. So, kita kena buat simultaneous lah cerita dia. Sebab kita tak tahu kita punya
apa? N. Okay, mesti tinggal N. Kita tak tahu kita punya N. Alright, kita tak tahu kita punya N dan kita tak tahu A kita. Sebab itu kita akan buat simultaneous equation. Sekarang kita tahu submission of force dekat X component dia equals to MA. Untuk dia punya Y component, submission of force dia equals to berapa? Yes, dia equals to 0. Very good. So, cuba tengok force apa yang ada dekat Y component. Okay, cuba tengok ni. Yang Miss highlight yang hijau ni kan. Cuba tengok kotak ni. So, dia akan ada normal force. Dia akan ada force, external force in Y component. And dia juga akan ada weight in Y component. So, okay, awak tulis balik. So, kita tahu Fy adalah F sin theta. Weight mg. And then, kita tahu di resolve dia dekat Y component sin theta equals to 0. Sekarang, masukkan semua maklumat awak tahu. Sekarang, kita nak cari normal. Okay, susun dulu equation. So, normal equals to F sin theta tambah mg sin theta. Sekarang, your force, external force berapa? Kita dah tahu external force kita adalah 50 sin. Angle waktu kita resolve untuk external force adalah 30 degree. Okay, jangan terbalik angle dengan weight. Mass dia adalah 2. Gravitational acceleration adalah 9.81. Sin angle dia untuk weight 60 degree. Tekan calculator, awak akan dapat normal force awak 41.99 Newton. So, this is equation number 2. So, apa yang kita nak buat sekarang? Kita nak substitute. Substitute apa? Substitute equation 2 into equation 1. Okay, Miss sambung kat sini ya. Substitute equation 2 into 1. Okay, now cuba tengok. So, dia akan dapat 3349 tolak 0.25. So, kita nak substitute N kita. N kita, nampak tak ni N? Kita nak substitute dekat dalam ni. So, N kita adalah 41.99 and then equals to 2A. Equals to 2 darab dengan acceleration. So, awak dah boleh settlekan ini semua. Awak akan dapat awak punya acceleration 11.5 meter per second squared. Settle. So, this is your answer. Okay, boleh? Okay, now let's look at question number 7. Figure 4 shows a 5 kg box placed on a frictionless. Okay, tengok ayat dia. Tengok dia punya perkataan. Dia cakap frictionless. So, bila frictionless means there are no friction. Tak ada friction. Frictionless horizontal table is connected to a 9 kg hanging box by a string. Highlight perkataan string that passes over a pulley. So, ini adalah case pulley. My first question is, untuk case pulley, do they share the same string? Adakah mereka share string yang sama? Yes, they do share the same string. Bila mereka share the same string, means you have one tension lah. So, awak akan ada tension. String kan? Tension. Alright, now the first question, draw free body diagram of both boxes. Okay, now let's look. Okay, Miss draw dekat sini ya. Okay, this is A. For box 5 kg, body diagram dia. Okay, jom kita draw free body diagram untuk for box 5 kg. Okay, for box 5 kg, dia ada force apa? Dekat dia ada force apa? Yes, dia akan ada tension, dia akan ada weight, and also dia akan ada normal force. Okay, now just draw dia punya free body diagram. Dia akan ada tension, dia akan ada weight, dan dia juga akan ada normal force. Alright? Okay, now let's draw free body diagram for box 9 kg. Okay, whenever you are drawing your free body diagram and there are two objects, tolong label ya. Nanti pemeriksa confuse which one is which for box 9 kg. 9 kg. Alright, okay. Untuk box 9 kg ni, awak akan ada tension sebab dia connected to the string and you also will have weight. So, awak akan ada
tension and also weight. Okay, disebabkan dia are two different object, two different box, dia akan ada different mass kan. Jadi I'll label this as weight 1 and ini adalah as weight 2. Okay, boleh? Alright, we're done with the free body diagram. Okay, now let's look at the second question. Determine the magnitude of the acceleration of both boxes. So means the boxes will move and dia akan ada acceleration. Maksudnya dia adalah Newton's second law of motion. Okay, sekarang you decide macam mana box you nak move. Okay, macam Miss akan decide my box will move to the right. For 5 kg box dia akan move to the right and also pulley tu akan tarik dia kan. Jadi the 9 kg box akan move downwards. So acceleration for 5 kg box adalah to the right and acceleration for 9 kg box is downward. Okay, now let's start. Okay, for this kind of question yang awak tak perlu resolve, you don't have to do table, okay? Macam you can save time. Okay, now let's start with 5 kg box. Okay, untuk 5 kg box, Miss nak cari dia punya force in X component. Okay, for 5 kg box, Miss akan label tau. For 5 kg box. So, submission of force in X component equals to MA. And your acceleration is positive lah sebab dia ke kanan. So, right now, so force apa sahaja yang ada dekat X component for your 5 kg box? Yes, dia cuma ada tension. Jadi, your tension equals to MA. Alright, so this is your first equation. This is your first equation. Okay, now, sekarang kita buat untuk 9 kg box. Okay, for 9 kg box. So, for 9 kg box, dia sama juga. Submission of Fy, submission of force in Y component equals to MA. Sebab dia tak ada X component. Dia bergerak atas bawah, dia tak bergerak kiri kanan. Okay, sekarang submission of force in your Y component is tension minus weight 2 equals to mass 2 darab dengan acceleration. Tetapi acceleration dia adalah negatif. Kenapa negatif? Sebab acceleration dia ke bawah. Therefore, dia akan jadi negative A. Okay, so you akan dapat tension minus M2 darab dengan G equals to negative M2A. Alright, so rearrange the equation, Miss akan dapat T equals to M2G minus M2A. Alright, now this is the second equation. So, apa yang Miss buat, Miss akan samakan. Nampak tak tension and tension? Samakan. So, Miss akan samakan equation 1 equals to equation 2. Jadi, awak akan dapat MA. So, this is mass for object 1 kan. So, M1. So, M1A equals to M2 equals to M2G minus M2A. So, mass 1 awak berapa dia punya berat? So, mass 1 berat dia adalah 5. Kita nak cari acceleration. Remember, kita nak cari apa? Acceleration. Mass 2 berat awak berapa? Berat awak adalah 9. And kita tahu G kita adalah 9.81. And then, mass 2 kita adalah 9A. Jadi, you will get 14A. Miss rearrange the equation. Miss akan bawa 9A. Okay, my 9A look like 99. So, this is 9A. Okay. So, equals to 88.29. Jadi, 88.29 divided by 14, awak akan dapat 6.31 meter per second. Okay, boleh? Okay, easy peasy, right? Oh, now the question asks you to determine the magnitude of the tension in the string. So this is for our question B. Okay, sekarang kita tengok question C. Dia suruh kita cari magnitude of tension.
Okay, macam mana nak cari magnitude of tension? Alright, so C. Awak boleh substitute your acceleration equals to 6.31 meter per second squared. Look what mistake I made. Squared into equation number 1. Okay, into equation number 1, which is tension equals to mass 1 times by the acceleration. Into equation 1. And we know equation 1 is tension equals to mass 1 times by the acceleration. And we know mass 1, Miss decide mass 1 means adalah untuk for box 5 kg is 5 darab dengan acceleration. Your acceleration is 6.31. Tekan calculator, you will get 31.55 Newton. Settle. Okay, now let's look at question 8. Okay, question 8 dia cakap figure 5 shows a stationary block P. Okay, stationary block P. So, maksudnya your block P is not moving. The block P is at rest, hanging to block Q. Okay, and then the weight of the block P is 25 Newton. And the coefficient di antara static friction, coefficient of static friction antara block P and horizontal surface adalah 0.4. Okay, we need to assume the pulley is smooth and the string is light. Okay, the first question dia cakap sketch a free body diagram of block P. Okay, first of all, we need to determine block P ni ada force apa je. Okay, so block P is attached to a string. Nampak tak? So, dia pulley kan? Jadi, dia akan ada tension. Alright, and also dia akan ada weight. And of course, dia akan ada normal force. Kenapa ada normal force? Sebab dia in contact with surface. And dia dah cakap dah, ada static friction between block P dan juga horizontal surface dia. So, dia akan ada static friction. Okay, akan ada static friction. Alright. So, this is the free body diagram. Next question. Dia cakap, calculate the mass of block Q. Dia minta kita cari mass block Q. Okay, in order for us to find for the mass of block Q, kita lukis je dia punya free diagram for block Q supaya senang kita nak cari mass dia. So, block Q dia akan ada tension dan juga apa? Dan juga weight. So, this is weight Q. Dan dekat sini akan jadi weight P lah kan? Alright. So, macam mana kita nak calculate the mass of block Q right now? Is block P and block Q is moving? No kan? Jadi, dia akan jadi submission of force dekat block Q awak. Okay, for block Q. So, kita do one by one. So, for block Q, your submission of force in Y component equals to 0. Jadi, dia adalah tension minus weight Q equals to 0. Alright. Jadi, tension equals to weight of block Q. Dan kita tahu, formula untuk weight adalah mass of block Q darab dengan gravitational acceleration. Okay. Okay, now kita nak cari apa? Kita nak cari mass of block Q. Tetapi, kita tahu tak tension kita? Kita tak tahu. Tapi, kita tahu tak gravitational acceleration kita? Ya, kita tahu, iaitu 9.81 meter per second squared. Jadi, kita kena cari tension kita dulu. Macam mana kita boleh cari tension kita? Kita boleh cari menggunakan block P. Okay, tension dekat block P berada dekat paksi mana? Dekat paksi S. Jadi, what we can do is, kita cari dulu. Kita cari dulu apa? Kita cari dulu tension dekat block P. Okay, so for block P, kita tahu submission of Fx dia equals to 0 juga. X component dia. Jadi kita cuba tengok. First yang berada dekat X component adalah tension dan juga static friction.
Okey, jadi dia akan jadi tension tolak dengan static friction equals to 0 and tension equals to static friction. Apakah formula untuk static friction? Ya, formula dia adalah tension equals to static friction. Coefficient of static friction darab dengan normal force. Upsi, kita ada coefficient of static friction, tetapi kita tak ada normal force. Jadi kita cari dulu normal force dia. Ya, kalau kita nak cari normal force dia, kita kena cari submission of force in Y component dia sama dengan 0. Total forces in Y component equals to 0. Jadi dia akan jadi normal force tolak weight of block P equals to 0. Jadi normal force awak equals to weight of block P. And dia dah cakap dah, the weight of block P is 25 Newton. Jadi N awak equals to 25 Newton. Dan awak masukkan awak punya 25 Newton ini di dalam formula tension awak. So, tension untuk block P. So, tension untuk block P, kita tahu coefficient of static friction dia adalah 0.4 and dia punya normal force adalah 25. So, tekan calculator, you will get tension berapa? Ya, betul. Awak akan dapat tension 10 Newton. Sekarang awak dah ada tension. Remember, tension untuk objek P dan objek Q adalah sama. Kenapa? Sebab it is the same string. Tali dia adalah sama. Jadi, masukkan. Okey, mari kita proceed balik. So, tension dia adalah 10. Kita nak cari mass of block Q and gravitational acceleration adalah 9.81. Jadi, 10 divide dengan 9.81, awak akan dapat 1.02 kg. So, inilah jawapan dia. Okay, question 9. Figure 6 shows a 2.5 kg block connected to a 2 kg load by a light string. Okay, highlight perkataan light string. So, bila dia cakap light string ni, maksudnya dia akan ada force tension through a pulley of negligible mass. And one thing that you need to know, pulley. Pulley ni, nampak tak sistem pulley ni kan? Okay, tali ni, tali yang connect kan, 2.5 kg dengan 2 kg adalah tali yang sama. So, therefore, nanti kedua-dua objek ni akan ada tension yang sama. Dan dia cakap, coefficient of kinetic friction di antara block and the table is 0.18. So, maksudnya dia akan ada friction. So, when the system is released, so maksudnya objek ini akan bergerak. Dia minta kita calculate the acceleration for the block dan juga tension in the string. Okay, in order to tackle this kind of question, awak memang kena lukis free body diagram, baru awak akan nampak. Okay, jom kita draw free body diagram. So, ini adalah free body diagram for 2.5 kg object. Okay, so dia akan ada apa je? Dia akan ada tension, very good, and then dia akan ada friction. Okay, dia dah cakap kan ada, sebab ada coefficient of kinetic friction di antara block dan juga table. And of course, dia akan ada weight, tapi ini akan jadi weight for 2.5 kg, mislabelkan 1, so ini 1. And then dia akan ada normal, N1. So, ini adalah untuk 2.5 kg. Okay, jom kita tengok untuk 2 kg, okay, for 2 kg. Okay, now, untuk 2 kg, awak ada forces apa? Awak cuma ada dua force, iaitu tension dan juga weight. Okay, disebabkan ada dua objek, so mislabel. Objek pertama S1 and objek kedua S2. So, weight 1 and weight 2. Supaya awak tak confused. Okay, this is the free body diagram. So, free body diagram ni lah yang akan bantu kita untuk selesaikan soalannya. Okay, sebab dia cakap it's released from the system kan. Jadi, awak kena tengok dia akan bergerak ke mana. So, acceleration dia ke mana. Okay, untuk objek pertama, dia akan ke kanan. Okay, dan objek kedua dia akan ke bawah. So, acceleration ini akan memainkan peranan yang penting. Okay, untuk awak tengok awak nak substitute positif ke negatif later. Okay, acceleration of the block. Okay, kalau macam ni, Miss akan cari dulu untuk objek 2.5 kg. Okay,
For 2.5 kg, submission of force dia dekat paksi X adalah equals to MA, Newton's second law of motion, sebab dia moving. Okay, so force apa yang ada dekat paksi X? Okay, cuba tengok misal ya. Dekat paksi X ada force apa dan paksi Y ada force apa, supaya awak tak confused. Okay, jom kita tengok. So, dekat paksi X, dia ada tension dan juga friction. Equals to mass. Okay, of course mass 1 sebab objek yang pertama mesti tengah buat. Darab dengan A. Dan kita tahu tension tolak. Apa formula untuk friction? Okay, sebabkan dia adalah kinetic friction. So, K lah FK. Okay, formula untuk friction adalah coefficient darab dengan normal force equals to M1 darab dengan acceleration. Okay, jom kita masukkan maklumat apa yang kita tahu. Okay, kita tak tahu tension, tapi kita tahu coefficient of kinetic friction. Normal force kita tahu ke tak? Tak tahu. Jadi, awak kalau yang tak tahu tu letak je tak tahu N. Okay, mass dia berapa? Mass dia 2.5 darab dengan acceleration. Okay, so this will be your equation number 1. Jangan kacau. Equation number 1. Okey, sekarang Miss nak buat untuk apa pula tahu? Miss nak buat untuk paksi Y dia. So, kalau submission of force in Y component dia akan equals to 0. Because it's moving in X direction, melintang. Bukan dia tak moving mendekat kan? Jadi, force dekat Y component dia balance lah. So, force apa yang ada dekat Y component? Miss dah highlight dia akan ada and normal force tolak dengan weight. Normal force tolak dengan weight equals to 0. Jadi your normal force is equals to weight. And then akan dapatlah M1 darab dengan G sebab ini adalah objek yang pertama. So kita ambil G sim 1 darab dengan gravitational acceleration. So 2.5 darab dengan 9.81. Awak tekan kalkulator, awak dapat berapa? Awak akan dapat your normal force iaitu 24.53 Newton. Okay, boleh? So, awak akan dapat 24.53 Newton. Okay, now, lepas awak dah dapat 24.53 Newton, awak substitute lah dia. Awak substitute dekat dalam formula 1. So, this is your second equation. So you will substitute 2 into 1. Okay, so awak akan dapat tension 0.18 darab dengan 24.53 equals to 2.5 darab dengan acceleration. So, literally awak akan dapat apa? Awak akan dapat tension tolak dengan 4.42 equals to 2.5A. Ataupun Miss ubah equation ni, Miss akan dapatlah 2.5A tambah dengan 4.42. So, this is your equation number 3. Okay, jangan kacau. Jangan kacau. Okay, biarkan dia. Okay, sekarang kita masih tak boleh cari tension. Tapi remember, I told you. This is my A tau. Ini 2.5A. I told you untuk pulley, they will share the same tension. Sebab apa? Sebab tali mereka sama. So, kita carilah dekat sini. Kita tahu dia akan bergerak. So, submission of force in Y component equals to MA. Sekarang Miss tengah buat untuk objek 2 kg. For 2 kg. So, force apa yang ada? Dia cuma ada tension dengan weight. So, acceleration dia ke atas ke bawah? Acceleration dia ke bawah. Jadi, adalah negative A. Jadi, awak akan dapatlah tension, weight. Weight formula dia adalah mass darab dengan gravitational acceleration. So, awak akan dapat tension tolak dengan mass kedua darab dengan gravitational acceleration equals to mass kedua darab dengan acceleration. Tapi negatif. Jadi, susun balik equation ni, awak akan dapat M2G minus M2A. So, masukkan maklumat yang awak tahu. Tension awak tahu ke tak? Awak tak tahu tension. Biarkan. Mass untuk objek kedua awak tahu 2 darab dengan 9.81
Okay, mass kedua, 2 darab dengan acceleration. So, tekan kalkulator, awak akan dapat yang ini berapa? 19.62 minus 2A. Sekarang, this is your equation nombor berapa? Equation number 4. Okay, your fourth equation. Okay, sekarang kita nak cari apa? Kita nak cari acceleration. So, bila kita nak cari acceleration, kita mestilah kena get rid of kita punya tension. So, awak nampak tak? Ini T equals to something. Ini pun T equals to something. Jadi, kita boleh samakan equation ketiga dengan equation keempat. Okay. So, kita boleh samakan equation ketiga dengan equation keempat. So, equation ketiga awak adalah 2.5A tambah 4.42 bersamaan dengan 19 equation keempat awak minus 2A. Rearrange the equation. Okay, awak rearrange lah equation dia. So, literally awak akan dapat 4.5A equals to 15.2. Jadi, acceleration awak adalah 3.38 meter per second squared. So, this is your acceleration. Okay, kita dah cari acceleration. Acceleration done. Okay, next. Next dia cakap apa? Dia minta tension. Okay, korang cuba tengok tension. Korang cuba tengok equation 3 dengan equation 4. So, korang cuba tengok tension equals to 2.5 darab dengan acceleration tambah 4.42. Yang ini tension equals to 19.62 minus 2A. So, up to you. Awak nak cari tension guna equation 3 boleh, equation 4 pun boleh. No problem. Okay, macam Miss nak guna equation 4 lah. Okay, Miss guna equation 4. Nak cari tension. Betul tak? So, B. Nak cari tension, Miss use equation 4. So, equation 4 tu dia cakap T equals to 19.62 minus 2 acceleration. Kita dah tahu kan acceleration kita berapa? Ya, acceleration kita adalah 3.38. Awak tekan kalkulator, awak akan dapat tension awak 12.87 Newton. So, it's up to you. Awak nak substitute awak punya acceleration dalam equation 4 pun boleh, equation 3 pun boleh. No problem. At last question, question 10. Figure 7 shows a 500 Newton force act on a stationary 25 kg box. Okay, 25 kg box lying on a rough surface. Okay, highlight perkataan rough surface. Rough surface maksudnya dia akan ada frictional force. After 4 seconds, the speed of the box is 2 meter per second. So maksudnya at first this box is at stationary. Dia tak bergerak, dia stationary. Tetapi selepas 4 saat dia akan bergerak. Okay, after 4 seconds speed dia akan jadi 2 meter per second. Maksudnya at first dia stationary. Then, dia akan bergerak dengan speed 2 meter per second selepas 4 saat. Okay, now the first question dia cakap calculate the frictional force on the box. Maksudnya kita kena cari frictional force. Remember, in order to tackle this kind of question, awak memang kena lukis dulu free body diagram. Draw your FBD. Okay, untuk draw free body diagram, you have to determine force apa je yang ada sebenarnya. Okay, mari kita tengok. Dia akan ada normal force, of course, sebab dia in contact with the surface. And dia juga akan ada weight. Okay, dan dia juga akan ada frictional force. Frictional force dia ke kiri. Dan dia juga akan ada external force. Cuba tengok external force dia. External force dia macam ni. Okay, dia macam towards the center. Tetapi ingat tak Miss cakap, dia tak boleh towards the center. Force cannot be towards the center. Force must be away from the center. Dia kena outwards. Jadi, awak punya external force akan berada di sini. So, your external force will be here. And maksudnya, your external force ni dia akan make an angle. Okay, angle untuk external force awak ni berapa? Dia adalah 50 darjah juga. 50 degree. Why? Okay, kalau awak perasan, kalau Miss sambung your dotted line here,
Alright, dan awak punya angle ni dia akan jadi macam ni. Okay, contohnya kita tahu dia adalah dari sini kan, dan dia adalah 50 degree. So, so dia 50 degree kan. Jadi tadi dia dekat sini 50 degree dia. So kalau ikut hukum maths dia adalah bertentangan. Jadi kalau dekat sini 50 degree, dekat sini pun akan jadi 50 degree. Okay, so kita padam yang ini sebab kita tak nak force towards the center, towards the point. Dia kena outwards. Alright, now kita dah tahu ini. Bila je kena resolve, Miss suruh awak buat dalam table. Okay, so now kita akan buat dalam table lah. Kita akan determine each component dia. So sini akan jadi force, X component dan juga Y component. Okay, let's do for each one first. Okay, normal force. Normal force berada dekat paksi Y, tapi positive Y axis. Okay, dan weight akan berada di paksi Y, tapi negative Y axis. Then what about your friction? Your friction akan berada di paksi X, tetapi dekat negative X axis, sebab itu dia adalah negative friction. What about your force? Bila force awak ini, awak kena resolve dia. So bila kita resolve dia, sini akan jadi force in X component, dan sini akan jadi force in Y component. So force awak ni ada angle. Jadi kalau Miss keluarkan dia akan jadi sini force in X component, force in Y component, sebab vector F dia is in the middle. And your angle is here, 50 degree. So bila awak resolve ini, awak akan dapat your Fx. Okay, so ini adalah force, dan ini kita tahu ini akan jadi Fx, dan sini adalah Fy. Bila kita resolve your force in X component, awak akan dapat F cos theta. Bila awak resolve force in Y component, awak akan dapat negative F sin theta. Kenapa negative? Sebab your force in Y component ini is in negative Y axis. Okay, baiklah. Okay, kita dah ada semua information yang kita perlu. Jadi, kita bolehlah cari our frictional force. And this ball is moving. Dia akan ada acceleration. Jadi, your submission of force in X component akan sama dengan MA. Okay. So, dia akan dapat your frictional force tambah dengan your external force in X component equals to MA. So, your external force in X component adalah F cos theta equals to MA. So, kita nak cari kita punya frictional force. Okay, ini yang kita nak cari. Sekarang kita tahu kita punya external force adalah 500 cos. Angle awak berapa? Angle awak adalah 50 degree. Mass awak adalah 25 kg. What about acceleration? Macam mana dengan acceleration? Kita tak ada acceleration. Okay, macam mana kita nak cari acceleration? So, awak boleh cari acceleration pakai formula velocity over time. Kenapa? Sebab awak dah tahu the speed of the box is 2 meter per second. Jadi, kita pakailah formula speed over time. Your speed is 2, your time is 4. So, your acceleration awak akan dapat 0.5 meter per second square. Alright, dari your acceleration adalah 0.5 meter per second square. So, tekan calculator and rearrange your equation, you akan dapat your frictional force adalah 308.89 Newton. Alright, so you will get 308.89 Newton. So, dia akan lari sikit daripada the given answer. Okay, so this answer is correct. Alright, next. Soalan dia minta apa? Next, dia minta coefficient. Dia minta
coefficient of kinetic friction between the box and the rough surface. Okay, so this is for A. We are done with A. Sekarang kita try buat B. Coefficient of kinetic friction. Dan kita tahu, kalau formula untuk kinetic friction, dia adalah coefficient of kinetic friction darab dengan normal force. Sekarang kita dah tahu dah, kita punya kinetic friction adalah 308.89 equals to coefficient of kinetic friction darab dengan normal force. Sekarang, macam mana kita nak cari normal force kita? Okey, nak cari normal force, kita kena cari dari kita punya Y component. Kenapa? Sebab normal force kita berada dekat Y axis, dekat Y component. Jadi cari itu dulu. Okey, macam nak cari? Dia adalah summation of force in Y component equals to 0. So, dia adalah equals to 0 because dia bergerak dekat paksi X. Okey, dia tak bergerak di paksi Y. Jadi, dia adalah, summation of force dia adalah normal force tolak dengan weight, tolak juga dengan external force in Y component equals to 0. Then, you akan dapat, you nak cari normal force kan? Jadi, normal force you adalah weight tambah dengan external force in Y component. Dan kita tahu kalau weight adalah mg dan force in Y component kita dah resolve dia iaitu F sin theta. So you akan dapat your N equals to mass you adalah 25 darab dengan 9.81 tambah dengan your force, your external force is 500 sin berapa? Sin 50 degree. Okay, so your normal force you akan dapat 628.27 Newton. Sekarang bila dah dapat normal force, masukkan balik dalam formula kinetic friction ini. So just now your normal force is 628.27. So, your coefficient of kinetic friction adalah 0.49. Okay, so, this is your coefficient of kinetic friction. And remember, coefficient of kinetic friction tak ada unit. Okay, that's all for chapter 4. Thank you everyone.